Orange. Yay! Red. Yay! Orange. Yay! Red. Yay! Orange. Yay! Yellow. Yay! Orange. Yay! Yellow. Yay! Pink. Yay! Yellow. Yay! Pink. Yay! Yellow. Yay! Pink. Yay! Purple. Yay! Pink. Yay! Purple. Yay! Blue. Yay! Purple. Yay! Brown. Yay! Blue. Yay! Brown. Blue. Brown. Yay! Black. Yay! Brown. Yay! Black. Yay! Gray. Yay! Black. Yay! Gray. Yay! Black. Yay! Gray. Yay! Black. Yay! Green. Yay! Black. Yay! Green. Yay! Black. Yay! Green. Yay! Black.